Kawasan Kemaman tu dulu siapa menang? Pas kan? Baru ni siapa menang? Pas, dia tak ada nilai tambah lah kan? Duduk situ dulu lah, tak ada apa-apa lah. Dia tak ada tambah apa-apa. Jadi kerana itu dia tak bagi barang sebarang isyarat apa-apa. Ya? Ha, kalau dulu di situ ialah Barisan Nasional menang. Baru ni Perikatan Nasional menang. Ha, itu penyusutan satu. Ha, itu signifikan. Ini tidak. Dia cuma bertukar daripada wakil rakyat yang dulunya mahkamah kata keputusan menang kamu itu dibatalkan sebab rasuah. Ha, sekarang dia menang, penduduk situ menangkan semula wakil daripada Perikatan Nasional. Tak ada masalah, tak ada isu apa-apa. Ya? Saya ucapkan tahniah lah. Saya pun ucapkan tahniah atas kemenangan. Boleh? Boleh.